Ustaz, kita kat mana? Sekarang kita dekat McD Tabuan Jaya. Sini kat sini. Apa? Sekarang kita dekat McD Tabuan Jaya. So kita nak try aiskrim blueberry yang baru ni. So kita orang terlambat sikit, tapi tak terlambat untuk makan. Ya. Okay, nak lepas ni kita boleh download dulu. Dan Mana ayatnya tu nampak? McD M kecil. Baru download. Sebab kita datang baru kita nak makan, baru kita download. Okay. Okay, jom kita order dulu. Okay. Jadi kita cuba McD punya Mc Flurry, blueberry Mc Flurry. Mc Flurry. Ferrari ya. Order apa? So aku order nasi lemak. Nasi lemak biasa lah macam Elziaf Osman kata. Nak nasi lemak buat apa percaya kat McD. Tapi dia sebabkan lapar kan, lapar nasi orang kata. And aku add on aiskrim blueberry. Ni yang kita cari. Sabar makan. Apa ni? Nak cakap apa? Kayu dulu kau, nak bagi benda. Kau order apa kan? Order ayam jatuh. Ni kalau kita gigit sekali tak tahan pedas. So dia macam ni. Okay, kita makan. Kita rasa Mc Flurry dulu. Rasa dia macam ni. Nampak. Okay. So, Pak. Apa macam? Aha. Silap pula. Okay, tu dia Pak. Nampak ni? Nampak ah? Nampak ah? Dia kayu tu depan kamera. Dia macam ni. Nanti buat. Sebelum kita makan, kita baca doa. Macam mana doa? Aku tengok kau sikit. Kau paling garang kau. Okay. Balik makan aiskrim Mc Fluffy. Mc Fluffy. First time. Rasa dia tinggi. Mc Flurry. Mc Flurry. Bak, mana datang F dekat Ngau? Macam mana tahu jadi? Makannya bantai tak payah fikir apa.
Tapi dah cukup, ni dah cukup. Kalau dengan McFlurry dah tinggi yang mana. Tapi sebagai benda tak biasa. Ni Coach Pak cakap ni 500 kilogram. Bukan, sorry, salah. 500 kalori. Kalori bukan kilogram ah. Kan makan ni memang macam ni lah. Apa dah? Dah. So dia punya trademark, macam ni lah. Macam ni. Tentu. Macam ni. Nah, tengok kau buat kan. Betul lah nak buat apa? Ni akan kau makan McFlurry. Ini panggil apa? Sunday coklat. Sunday. Tadi dia cakap Mc Flurry. Okay, Sunday coklat pula. Imran kata Mc Flurry. $3.10. Memang lah 3/10 dia makan tu cair. Imran. Okay, balik. Dekat sikit, dekat sikit. Kereta. Ni last. Setengah motor tu. Okay, jadi dah habis makan kat McD. Jadi kami boleh jumpa ke next vlog. Bye. Assalamualaikum. Din